Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam siri CDL Connecting Dot Learning kelas hands-on session bagi kluster IPG. Bersama-sama dengan saya pada minggu ini, Dr. Abdul Hadi bin Madawi selaku moderator untuk minggu ini akan meneruskan sesi CDL and so on. Dan pada kali ini seperti biasa kita ada dua slot, iaitu slot snippet online yang akan disampaikan oleh Datuk Dr. Mahendra Singh dan seterusnya sesi pembentangan yang akan disampaikan oleh Dr. Muhammad Jeffrey dari Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh. Baik, untuk tidak melengahkan masa, saya dengan ini mempersilakan Datuk Dr. Mahendra Singh untuk mendalikan slot snippet online. Dipersilakan, Datuk. So, tajuk dia ialah Classroom Library. Bukan satu tajuk yang luar biasa, tapi saya terpanggil untuk nak bincang tentang tajuk ini kerana saya rasa saya bersekolah tahun 60-an. I went to primary school 1966. Dan pada zaman itu pun sudah ada buku-buku untuk bacaan dalam kelas. Tapi kemudiannya, kita dapati sekarang budaya itu sudah tidak ada. Jangan sebut pada saya, oh doktor, sekarang kita sudah ada e-book. Tapi murid, walaupun negara nombor satu dalam dunia, Finland, masuk ke bilik darjah mereka, sememangnya akan kita nampak banyak di belakang, di tepi kelas tu, buku-buku bacaan, komik and everything else. Murid bila nak lepak tu, mereka akan berlepak di classroom library atau of course, sekarang tuan-tuan dan perempuan yang ada bersama pada petang ni akan beritahu saya, doktor, sememangnya kita minat untuk ada classroom library ni. Tetapi di bilik darjah kita ni tidak direka sebegitu. Dan saya setuju. Bilik darjah kita lebih macam rectangle. Tapi bilik darjah di setengah negara itu dia macam square atau lebih ruang dia lebih besar. Dan di belakang tu ada juga ruang-ruang untuk kita simpan. Dan mungkin ada di antara anda akan kata, doktor, kalau kita kalau kita buat begini, buku kita akan hilang dan sebagainya. Sememangnya itu boleh berlaku. Tapi mungkinkah kita bagi kewajipan itu kepada murid dia atau guru kelas supaya kalau sekolah tu satu sesi, maka bila dah tamat, kita boleh kuncikan bilik itu dan kita boleh pastikan bahawa buku-buku ini selamat dan sebagainya. Bukan saja buku, di setengah sekolah mereka simpan juga alat mainan. Saya ingat 3 minggu lepas, saya tajuk yang saya bentang pada petang itu adalah Let the Children Play. Dan itu merupakan satu daripada pendekatan yang diutamakan di banyak negara. There is a lot of learning that takes place through play. So, kita nak melahirkan, create a community of readers in the classroom. Nak bawa minat, membina minat supaya murid ingin nak baca. And baca ini adalah satu minat yang saya rasa amat penting bagi perkembangan kanak-kanak. Next slide, please. Kita nak membantu literasi. Sekarang kita dapati kadangkala murid datang ke tingkatan satu pun masih lagi tidak boleh membaca. So, kalau kita boleh galakkan bacaan ini dan lepas tu bantu murid yang mungkin kurang sedikit daripada kemampuan mereka untuk membaca. Students don't just learn, they learn about books. Berjenis-jenis buku yang ada, komik yang ada. Dan itu ada satu lokasi ke mana kita nak tarik murid-murid dalam kelas untuk classroom resources. Ya. Dan murid boleh buat bacaan mereka tersendiri juga. Kalau dia balik cepat daripada rehat tu, dia boleh duduk di situ dan baca.
Dan itu merupakan satu pengembangan kepada apa yang berlaku dalam kelas. Kalau tajuk hari itu mereka belajar tentang umpamanya fotosintesis, mereka boleh baca lagi kalau ada buku-buku rujukan itu. Dan juga satu tempat ya untuk murid bercakap dan berinteraksi. Kerana negara yang menyerlah dalam pendidikan, mereka, saya pernah sebut ni, mereka fokus kepada empat tunjang. Yang pertama, kalau cakap pasal student well-being ni, nombor satu ialah student learning. Nombor dua ialah student and teacher collaboration, teacher and parent collaboration, teacher and teacher collaboration. Yang ketiga ialah participation. Murid dalam kelas tu tidak boleh seorang murid tu duduk diam. Menjadi kewajipan guru untuk melibatkan semua murid. Of course, kadang-kadang kita ada cabaran ini kerana dalam kelas kita ada lebih daripada 40 orang murid. Tapi kita kena cari juga apakah formula dia. Dan yang keempat ialah keselamatan. Sangat penting kerana bukan saja keselamatan fizikal, kita selalu tertarik tentang bila kita di Malaysia sebut keselamatan, we always think about physical safety. Keselamatan di jalan raya, keselamatan murid dengan alat atau benda yang berbahaya. Tapi bukan saja physical, it's also emotional safety. Bagaimana kita, bahasa yang kita gunakan itu tidak menjejas pemikiran murid, tidak merendah-rendahkan kebolehan murid. So, next slide please. How many books should we keep in our library? Sekurang-kurangnya 750. Belilah dapat sponsor mungkin daripada ibu bapa kelas. Kalau mereka boleh bagi kita rak, rak yang selamat lah, jangan rak yang boleh jatuh ke apa. Keep 700, minimum 750 books. Then kita kira lah lebih kurang 30 titles per student. And another formula dia kata 7 books per child atau 2 hingga 5 buku baru setahun ditambah. Dan 10% daripada buku tu ialah reference books lah. Buku-buku rujukan. Mungkin termasuk juga encyclopedia if you want them, right? Macam mana nak tahu reading level? Dua level di bawah. Kalau dia tahun 4, dalam kelas ada tahun 3 dan tahun 2 punya buku pun ada. Dan tahun 5 dan tahun 6 punya buku pun ada dalam kelas tu. So, two levels below and two levels above. Dan jangan lupa, kita boleh ada pastikan ada buku multicultural supaya mereka belajar di ruang di luar daripada ruang pemikiran yang standard itu. Let them read beyond, right? And multicultural surroundings. Dan jangan ambil buku yang terlalu lama dicetak dalam 3 atau 5 tahun yang terakhir. So have new books, new stories. Yang lama tu mungkin boleh bagi ke, boleh, you can donate those books to others or let the students have those books dan sebagainya. Next slide please. How do we choose books? Mesti ada kaitan dengan curriculum, minat murid, ikut umur. Macam saya kata, dua level di bawah dan dua level di atas. Dan level bacaan murid, cultural representation, tadi saya sebut multicultural, ada nilai pendidikan ni, ya, supaya mereka boleh belajar sesuatu daripada bacaan mereka. Dan kadang-kadang rakan-rakan, kita duduk dalam bilik guru, kan, hey, you should get these books for your class. Nah, itu their recommended reference. So, kita cuba dapatkan buku tu. Dan kalau ada satu title tu banyak sangat disuka oleh murid, kita dapatkan multiple copies. Supaya serentak ramai yang boleh baca. Kita boleh dapat realistic fiction, ya. Yang memang berdasarkan macam kisah benar kan, tapi ada diubah sedikit, historical fiction, fantasy, science, biography. Saya suka biography, I like to read biographies, autobiography, stories, classic myths and legends, picture books dan sebagainya. So digital text pun boleh, yeah, why not, e-books.
dan interactive whiteboard teknologi. Tapi mungkin ini sangat mahal. So let's just start with hard copy. Next slide, please. So what are the types of books that we might put in our class? Picture story books, picture concept books, traditional literature, and so on. Even joke, riddle books, big books, biographies dan sebagainya letak. Daripada buku mereka bukan saja boleh kaitkan dengan ilmu lama yang mereka tahu, tapi mereka juga they can associate with new knowledge, they can they boleh kaitkan dengan kehidupan seharian dan sebagainya. And visualizing apa yang dia baca, especially tentang sejarah, dan kalau mereka pernah melawat tempat itu, it becomes more meaningful to them. Mereka boleh tanya soalan, buat inference, dan mereka tahu kepentingan, especially bila cerita-cerita itu ada banyak nilai moral dan sebagainya. Mereka boleh buat rumusan, sintesis tentang apa yang mereka baca, dan juga boleh menjawab soalan comprehensive approach kepada bacaan. So banyak. And kita selalu sebut, saya selalu sebut pada pengakhiran perkongsian saya, reading is thinking. So if our children read, gives them more opportunity to think. So tuan-tuan dan puan-puan, we are the profession that creates all other professions. Remember, no one can hand you experience, but they can hand you a book. Buku adalah beban latihan untuk minda. Books are the training weights of the mind. Kita boleh dapat ilmu daripada pelbagai sumber. Daripada makalah, majalah, daripada sembang profesional dengan rakan-rakan. But remember, at the end of the day, if a child cannot learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih saya ucapkan kepada Datuk Dr. Mahendra Singh di atas perkongsian yang bertajuk Classroom Libraries sebentar tadi. Mudah-mudahan apa yang dikongsikan dapat kita ambil manfaat ya, dalam kerja-kerja kita seharian ya, dalam kita kerja mendidik anak murid kita ya, khususnya kepada guru-guru di sekolah ya. Baik. Alhamdulillah ya, pada petang ini kita ada satu lagi kita dapat berkesempatan ya mendengar perkongsian yang akan disampaikan oleh Dr. Muhammad Jeffrey bin Haji Muhammad Lazim ya. Baik, Dr. Muhammad Jeffrey sudah ada di talian ya? Ya, ada. Ya. Ada. Tak nampak apa nama, boleh buka kamera ya. Okey, baik, apa khabar Dr. Muhammad Jeffrey? Semua baik, terima kasih Dr. Boleh dengar suara saya jelas Dr.? Okey, jelas ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Baik, sempena dengan bulan kemerdekaan ini, alhamdulillah ya, kita dapat kesempatan membawa seorang pakar lah. Ya, pakar sejarah berkaitan dengan kemerdekaan Malaysia ya. Jadi tokoh yang kita bawa pada hari ini memang merupakan seorang pakar ya. Baik, sebelum saya serahkan kepada Dr. Muhammad Jeffrey ini, saya ingin memperkenalkan sedikit ya, seberingkas ya, biodata Dr. Muhammad Jeffrey ya. Baik, Dr. Muhammad Jeffrey bin Mak Lazim ni merupakan seorang pencerah kanan ya, di Jabatan Sains Sosial Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh ya. Baik, beliau ni merupakan anak kelahiran Kota Lama Kiri, Kuala Kangsar, Perak. Orang Perak lah ni ya. Dan beliau dari segi latar belakang akademiknya memulakan persekolahan di Sekolah Kebangsaan Sultan Idris, Kuala Kangsar, seterusnya di Sekolah Menengah Clifford ya, juga di Kuala Kangsar, dan seterusnya menyambung pengajian di
Maktab Perguruan Sultan Abdul Halim, Sungai Petani, Kedah. Seterusnya menyambung pengajian ijazah sarjana muda sastra ya, dalam bidang sejarah di Universiti Sains Malaysia. Ijazah sarjana dalam sains politik ya, sains politik di Universiti Kebangsaan Malaysia, dan ijazah doktor falsafah pengkhususan sejarah Malaysia di Universiti Pendidikan Sultan Idris ya. Jadi memang pakarlah ni ya. Kita sesuailah dengan apa masa sekarang ni, kita sedang menyambut bulan kemerdekaan ya. Baik, seterusnya beliau juga mempunyai pengalaman yang luas dalam bidang pendidikan ya. Dr. Muhammad Jeffrey bin Haji Mak Lazim ni mempunyai pengalaman yang luas lebih daripada 30 tahun ya dalam bidang pendidikan sebagai seorang guru ya, yang memulakan guru di sekolah Kebangsaan Serting ya, sekolah menengah Bandar Baru Serting ini di Negeri Sembilan ya, dan seterusnya balik ke Perak ya, di Cemoh, sekolah menengah Kebangsaan Datuk Haji Muhammad Taib Cemoh, dan sekarang ni berkhidmat di Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh ya. Dan beliau juga aktif menulis ya, menulis membentang kertas kerja di peringkat kebangsaan dan juga di peringkat antarabangsa, dan juga aktif sebagai dalam apa penulisan kreatif ya, dan turut menyertai sayembara dan pernah menjadi deklamator jemputan dalam apa nama ni program puisi dan lagu antarabangsa eh, di Pulau Pangkor pada atau peringkasnya Pulara ya, yang anjuran Kerajaan Negeri Perak. Jadi kita rasa bertuahlah dapat satu dapat seorang yang mempunyai pengalaman yang luas ya pada hari ini ya, dan beliau pada petang ini akan membicarakan tajuk berkaitan dengan kemerdekaan yang akan membincangkan iaitu berkaitan dengan tokoh Sri Kandi nasionalis ya. Jadi tajuk yang akan dibincangkan oleh Dr. Muhammad Jeffrey ya, tokoh Sri Kandi nasionalis apa ni perbandingan ya, antara dua tokoh di tanah Melayu dan juga di Pulau Jawa ya. Jadi dengan ini saya dengan segala hormatnya mempersilakan Dr. Muhammad Jeffrey bin Haji Mak Lazim untuk meneruskan pembentangan ya. Dipersilakan Doktor. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Abdul Haji bin Madawi sempat akan berada bersama kita pada petang dikit sama-sama kita sekarang sampai sana ya, bagi kita kita mengharapkan ini agak popular lah ya. Okay, saya berada di Jabatan Sosial Kosial dan saya teruskan ya, bagaimana kenapa saya memilih dua orang tokoh ini ya. Saya kira bukanlah pecinta wanita kan, tetapi setiap kejayaan lelaki itu ada ya sampingannya atau di sisinya seorang wanita. Baik, saya cuba ketengahkan wanita sebagai tokoh Sri Kandi nasionalis ni. Ada kalanya tokoh ataupun Sri Kandi lihat kepada bagaimana kekangan daripada Jemu Patah Semangat sendiri. Baik, apapun ya, cara mereka apapun, di sini saya cuba ketengahkan ya, angsang person, tetapi mereka menyumbang terlalu banyak jasa-jasa mereka ya, kepada dua wajah ini, dua wajah ketengahkan perbezaan, bagaimana perbezaan kekangan-kekangan mereka hadapi, tetapi matlamat mereka sama ya. Satu seorang daripada bidang penulisan, berperjuangan dalam bidang penulisan, dan seorang lagi dalam politik ya. Baik, kalau saya nak bertanya kepada rakan-rakan maya yang di luar sana, siapakah dua orang ini ya, mungkin nama itu tertera di atas, namun siapa mereka sebenarnya, kita akan selidiki dan kita cuba selusuri pada petang ini. Saya pergi kepada siapakah tokoh ini ya, dua orang tokoh hebat ini ya. Kita perlu sebenarnya memahami ya, bagaimana kedua-dua orang ini, tokoh ini mampu untuk menggoncang ya, menggoncang keberanian mereka, keberanian
yang ditunjulkan ya, mampu untuk memberi impak kepada penjajahan pada ketika itu. Baik. Pada zaman tradisional ya, kita sering melihat kehidupan wanita ini ya, ada terikat dengan satu kita katakan sebagai kerana gender yang norma-norma sosial yang ditetapkan dalam masyarakat sendiri ya. Mau tak mau kita kena akui pada ketika itu hak wanita sangat berkurangan ya, dari segi suaranya, pendapatnya ya. Dan kalau kita lihat menyusuri daripada sejarah-sejarah dunia, awal-awalnya wanita tidak dibenarkan untuk adakan atau mendapat pendidikan, ada juga yang tidak dibenarkan untuk mengundi dan sebagainya ya. Baik. Ketika itu juga ya, saya cuba mengambil dalam sekitar tahun 18 ya, 18 dan juga 19. Ada beberapa pola umum yang dapat hampir sama ya, walaupun di mana-mana saja di Nusantara ini. Namun walaupun ras ataupun kaum itu berbeza, namun dari segi kongkongan ya, manusia terhadap atau kongkongan manusia, kaum-kaum tersebut terhadap wanita ya, hampir sama ya. Mereka memiliki tata cara yang hampir sama yang boleh saya klasifikasikan kepada lima tajuk subtopik topik kecil yang mana wanita itu dikongkong. Kita tidak mahu membicarakan pasal soal agama lagi ya, kita cuma dari soal adat itu lihat bagaimana hampir dikatakan hampir semuanya boleh digambarkan dalam lima ciri tata cara yang diikuti atau dianuti oleh kaum atau bangsa sesuatu dalam sebuah negara itu. Baik. Yang pertama ya. Yang pertama, peranan dalam keluarga. Wanita itu macam mana peranan dalam keluarga? Pada masa tradisional ya, seringkali terpusat pada sekitar keluarga dan rumah tangga. Mereka dianggap sebagai ibu, isteri ya, ibu rumah tangga, dan bertanggungjawab untuk mengurus rumah, membesarkan anak-anak dan menjaga keharmonian rumah tangga ya. Dan mereka dibesarkan dengan pengetahuan yang sesuai dengan perwatakan feminin wanita. Contohnya membersih rumah, menjahit, memasak, menguruskan anak-anak kecil ataupun adik-adik pada sebelum mereka berkahwin ya. Dan juga tidak boleh keluar rumah sebarangan. Kalau kita lihat pada filem-filem lama Melayu ya, kiranya mereka mengidai kain gitu. Bila lalunya pria ataupun pemuda, mereka lari untuk menyembunyikan diri, meninggalkan kain tersebut ataupun cepat-cepatnya menutup muka, berlindung di muka di sebalik kain sarung ataupun kain yang mereka gunakan ya, dan mereka lari menyembunyikan diri. Sampai ke tahap itu mereka diajar atau diasuh oleh kedua ibu bapa mereka, termasuklah keluarga ya. Dan begitu jugalah ya, bagaimana selain daripada ibu bapa, mungkin ada abang-abang ya, yang sentiasa memati gerak keri wanita ini, adik-adik perempuan mereka. Okey. Yang kedua, berkaitan dengan kita katakan ciri hampir sama ni ya, tentang wanita ni, walaupun di mana, keduanya tentang pendidikan dan pekerjaan. Ya, kebanyakan masyarakat tradisional, pendidikan wanita seringkali terbatas ya, terutama cenderung kepada lelaki, sementara wanita diasuh persiapkan diri jadi seorang ibu atau isteri yang baik yang tidak akan membantah perkara-perkara yang berkaitan dengan lelaki lah ya. Peluang pekerjaannya pada ketika itu juga sangat-sangat terbatas. Biasanya pekerjaan dalam sektor informal seperti pertanian, kraftangan atau perdagangan bersifat lokal atau setempat, itu sahaja peluang mereka. Kalaulah diberi peluang, jika tidak, langsung tidak ada ya. Jadi nampak ya, kita lihat pada dua ciri ini telah kita bincangkan ya, peranan dalam keluarga dan pendidikan dan pekerjaan. Baik, kita teruskan yang ketiga. Ciri ketiga yang hampir sama kepada semua wanita pada zamannya, zaman tradisional kita katakan. Baik, perkahwinan dan keluarga. Perkahwinan sering diatur oleh keluarga dan wanita memiliki sedikit atau tiada langsung peluang memilih pasangan hidup ya. Kita lihatlah kepada bagaimana kalau kita selusuri menyelidiki nenek-nenek moyang kita atau ibu bapa kita yang usianya ya lanjut, bagaimana mereka mencari pasangan hidup. Bukan mereka, ditentukan oleh pihak ibu bapa dan ibu bapa yang sebelah pihak yang lain ya. Jadi pertemuan itu hanya berlaku selepas pernikahan ya. Jadi tidak ada langsung ruang-ruang untuk apa kata dating ke kan dan sebagainya pada usia ketika itu ya.
Jadi pasangan hidup mereka hanya berserah kepada kedua ibu bapa. Baik, yang ketiganya, pernikahan dianggap sebagai tanggungjawab sosial dan ekonomi serta cara untuk menjaga hubungan antara keluarga yang lebih luas. Kadangkala juga wanita itu dianggap sebagai penghubung. Ya. Contohnya, bagaimana kita dalam sejarah Melayu kan, dikatakan bagaimana Dang Hanum, Pitun Fatimah, bagaimana peranan mereka dalam ketika itu. Ya. Menjadi penghubung ataupun menjadi dua negara, dua negeri. Ya. Menjadikan hubungan dan segi sosial dan ekonomi. Ya. Mungkin pergaduhan itu berhenti apabila perkahwinan berlaku. Dan juga pelosan, pelosan ataupun pertahanan. Contohnya, Kota Melaka dan Puteri Hang Lipo, kan? Baik, setelah menikah, perempuan tadi diharap untuk pindah ke rumah suami dan menjaga hubungan ataupun menjaga keseluruhan keluarga suami tersebut. Ya? Kalau kita katakan mengabdikan pada keluarga suami itu setelah mereka menikah ataupun berkahwin, ya, jadi dia di samping itu mereka telah mula mendapat satu lagi tugas iaitu menjaga keharmonian ataupun keseimbangan dalam kelompok keluarga suami. Baik, yang keempat. Ini adalah budaya patriarki, ya. Apa itu patriarki? Masyarakat tradisional umumnya didominasi oleh sistem patriarki iaitu kuasa lelaki melebihi, ya, wanita dalam soal menentukan sesuatu keputusan. Keputusan besar contohnya, hala tuju hidup, sosial, politik dan ekonomi contohnya. Apa nak buat hari ini ataupun apa nak ceburi ekonominya. Ya? Bila dah dipilih dan dikata putus oleh suami atau lelaki, maka sang isteri ini secara automatik menyokong atau menjadi sandaran, ya, untuk meneruskan agenda yang telah ditetapkan oleh lelaki. Ya. Mereka membuat keputusan dan membuat dasar dalam hubungan keluarga, ya. Baik. Seterusnya, ya, wanita seringkali memiliki sedikit secara langsung kuasa membuat keputusan ke atas kehidupan mereka sendiri, apatah lagi terhadap orang lain. Adat resam dan norma sosial yang kuat mengatur tingkah laku wanita membataskan kebebasan mereka. Right? Malahan apalagi menjadi suami isteri orang, lagilah yang mereka terpaksa akur, ya, dan tunduk kepada kehendak ataupun apa yang ditentukan oleh lelaki atau suami mereka, right? Dan yang kelima, untuk dilihat bagaimana perciri yang sampai sama wanita walaupun di tempat-tempat Nusantara, lebih kurang kokongan dan diskriminasi. Ini berlaku contohnya wanita pada zaman tersebut sering menghadapi kokongan dalam pergerakan dan kebebasan. Mereka tidak punya satu kebebasan seperti sekarang, ya, pergi bersosial ataupun berjumpa rakan-rakan, ya, bersantai. Tidak boleh, ya, kerana pergerakan mereka sangat, ya, sangat terbatas. Ya. Mungkin fitnah timbul apabila, walaupun tidak membuat sesuatu yang tidak baik, tapi bila keluar rumah itu menjadi satu adat yang sangat tidak baik pada ketika itu bagi wanita. Ya. Saya cuba kaitkan ciri-ciri ini untuk membezakan ataupun membawa kita semua bagaimana dengan gonggongan-gonggongan ini. Dua wanita yang saya ketengahkan pada hari ini berjaya, walaupun kekurangan itu, mereka berjaya menjadikan, membawa satu kedaran yang impak yang besar. Okey. Mungkin sedikit keterbatasan dalam mengikuti pendidikan bersosial atau menyertai kegiatan dalam kegiatan masyarakat. Mungkin lebih bertuah, mungkin adanya ideologi daripada ibu bapa yang lebih terbuka pada ketika itu, mendapat pendidikan yang barat ataupun telah dan ada daripada Timur Tengah, ya, mungkin ada sedikit ruang, ya, tapi terlalu terbatas dari segi pendidikan dan sebagainya. Ya. Yang seterusnya, diskriminasi juga terjadi dalam hal warisan, pemilikan harta dan hak-hak hukum. Ini juga dilihat sebagai satu diskriminasi yang dapat diketengahkan pada petang ini, bagaimana dikatakan ciri-ciri wanita pada zaman tradisi atau tradisional. Ya. Okey. Bagaimanapun, ya, terikat dengan norma-norma dan juga yang kita bincangkan tadi, bagaimana keterbatasan mereka, patriarki dan sebagainya, ya. Namun semangat juang, ya, dua orang tokoh wanita yang saya ketengahkan ini sangat luar biasa dan kita boleh mendapat satu pengajaran dan teladan bagi generasi hari ini, bagaimana kentalnya mereka menongkah arus ketika zaman kekurangan adat, dipagari adat begitu menebal.
tetapi mereka buat cara yang berbeza dan mereka istiqamah dalam perjuangan mereka tersebut. Baik, terutama sekali dalam ketika zaman penjajahan yang melanda ataupun mencengkam negara mereka. Baik, kita teruskan. Apa maksud Sri Kandi? Ya? Saya pernah ditanya ya, oleh orang Indonesia sendiri, mereka tak tak begitu menggemari disebutkan Sri Kandi dan dikatakan kenapa dengan Sri Kandi sedangkan dikatakan Sri Kandi itu ya, mereka bertanya kepada saya kenapa Sri Kandi, sebab Sri Kandi itu dikatakan tak tahu jantinanya ya, tapi saya menyatakan mengikut Kamus Besar Indonesia ya, Kamus Besar Bahasa Indonesia, nama salah seorang Sri Kandi ini bermaksud nama salah seorang isteri Arjuna ya, tokoh wayang yang sangat berani dan pandai memanah. Wanita yang gagah berani, pahlawan wanita. Kalau segi atlet wanita, atlet utama wanita, iaitu memanah. Ya. Baik, kalau dikatakan isteri, ya, kita tak merujuk kepada lelaki ataupun kaum yang separuh lelaki, separuh perempuan begitu kan. Tapi kita menggunakan segi isteri itu ialah wanita. Ya, secara logik ataupun secara reality. Ya. Lain itu berbeza lah kan. Kalau dia berbeza itu, kita tak boleh melihat pada yang batasan yang lain lah. Cuma dari segi kamus itu sendiri telah menjawab persoalan kenapa Sri Kandi sesuai digunakan untuk dua tokoh ini. Lihat pula kepada Dewan Bahasa dan Pustaka ya, yang pada edisi keempat ya, 2010, tadi 2016 ya, KBBI tadi. Dikatakan isi, bersama dia, isteri Arjuna yang gagah berani ya, dikiaskan sebagai seorang wanita yang gagah, pahlawan wanita. Ya. Dan diselitkan sedikit, contohnya, biarlah muasi sifat Tun Fatimah yang bersemangat nasional sejati dalam kamus dewan kita. Alright? Baik, kita pergi ke latar belakang. Ya. Latar belakang. Latar belakang kepada dua orang tokoh yang kita cuba ketengahkan hari ini. Ya. Saya telah nyatakan tadi, saya memilih dua orang ini, ya, walaupun dalam konteks Malaysia atau Tanah Melayu juga punya beberapa orang diketengahkan, tapi mereka hampir sama dengan cara perjuangan. Jadi cuba, saya cuba ketengahkan di sini, bagaimana perjuangan yang berbeza, mampu juga ya, untuk menjadi seorang pejuang ya, bagi bangsa masing-masing. Lah, right? Hebatnya mereka ialah tebalnya semangat nasional yang tidak ada berbelah bagi. Ya. Dan harus menjadi contoh pada hari ini. Baik, kita pergi kepada dulu Raden Ajeng Kartini ya, yang lahirnya pada 21 April 1874 dan meninggalnya 17 September 1904. Right? Okey, ini adalah wanita Ayu eh, walaupun nama dia disebut nama Raden Ayu Ajeng Kartini, tapi wajah lembut wanita ini bukan sembarangan katakan ya. Baik. Dilahirkan di Japara, Kota Japara, Jawa Tengah. Lahir dalam keluarga bangsawan. Ayahnya Raden Mas Adipati Aryo Sosrodingrat merupakan Bupati Japara. Bupati ini lah pemerintah lah, daerah Japara ketika itu. Ya. Jadi ibu Kartini ini, ya, ibunya atau maknya merupakan atau bernama M.A. Nasri Nasirah. Dia merupakan isteri kedua. Ayahnya berasal dari keturunan rakyat melata biasa. Manakala isteri pertama ayahnya bernama Raden Ajeng Warjan ya, pula merupakan juga merupakan golongan bangsawan. Okey. Cabaran Kartini ya, dia punya 11 orang adik-beradik yang mana 8 daripada adik-beradik kandung dan 3 daripada adik. Okey. Inilah merupakan bapa ya, Raden Ajeng Kartini iaitu Raden Mas Adipati Aryo Sosoningrat. Bupati Jepara ya, yang hidup pada tahun 1845 sehingga 1905. Right. Ada 11 orang adik-beradik itu, ya, tak perlu saya nyatakan, saya bacakan semua nama-namanya, tuan-tuan boleh lihat. Ya. Seorang yang mana 8 daripadanya ialah adik kandung atas ibu sebapa dan 3 lagi daripada ibu pertama, ibu tiri. Right? Dikatakan sangat bertuah lah Raden Ajeng Kartini ini kerana dilahirkan seorang gadis yang lahir dalam kelompok golongan keluarga bangsawan ya? Dan keluarga ilmu pengetahuan. Ya? Datuk beliau juga merupakan seorang bupati kawasan Demak, ya? Iaitu Pangeran Aryo B.
Dondronegoro, iaitu bapa bupati bagi kawasan Demak. Merupakan seorang yang sentiasa mengejar kemajuan latar belakang. Ya. Okey, ini merupakan datuknya, ya. Pangeran Aryo Dondronegoro, Bupati Demak 1845 sehingga 1864. Right? Dan kita lihat bagaimana datuknya juga merupakan seorang yang mendapat pendidikan barat dan memberikan pendidikan itu kepada anak-anaknya termasuklah bapa Kartini. Ya. Dikatakan juga bapa Kartini adalah seorang daripada empat orang bupati yang dapat menulis dan bertutur dalam menguasai bahasa Belanda. Tentunya mereka mempunyai pengetahuan untuk akses ya dalam bahasa Belanda yang dibawa oleh orang penjajah Belanda di Indonesia pada ketika itu, dan mereka terbuka ya berbanding dengan orang yang tak memahami atau tak boleh membaca dalam bahasa Belanda kan. Apabila dikuasai mungkin ya kita tahu ya penjajahan bila menguasai satu kawasan atau negara, mereka meletakkan sebanyak mungkin idea tapi dalam bentuk bahasa mereka. Jadi apabila memahami kata bahasa tersebut, mereka mampu untuk memahami ya, persoalan-persoalan ekonomi, sosial dan juga politik yang terlibat pada zaman tersebut. Disebabkan oleh sikap terbukaan bapanya, Kartini berpeluang ya, mendapat pendidikan di ELS sehingga beliau berusia 12 tahun. Dan di sinilah beliau mempelajari lebih dalam bahasa Belanda secara formal. Okey, apa yang menyebabkan kekurangan? Ya? Saya katakan kekurangan adat ini. Menurut keturunan Jawa ya, ataupun amalan yang dikenakan oleh orang Jawa pada ketika itu, ya, apabila gadis sunti telah akhir balik, mereka tidak lagi dibenarkan untuk keluar rumah sehinggalah mereka dicari jodoh dan dikahwinkan. Jadi cukup 12 tahun ya, Raden Anjing Kartini ini tidak lagi boleh keluar rumah untuk bersekolah ya. Walaupun kita lihat bapanya orang yang berpendidikan, yang faham tentang bahasa Belanda dan menguasai bahasa Belanda, ya, antara empat bupati pada tahun 1902 yang menguasai bahasa Belanda, tetapi asas dasar kukuhan adat yang pernah kita bincangkan lima ciri tadi, dekat, ya, Raja Anda kata ini seorang yang sangat-sangat sukakan pendidikan, ya, pengetahuan. Kartini merayu, ya, Kartini merayu bersungguh-sungguh untuk melanjutkan pelajaran peringkat lebih tinggi seperti abang-abangnya. Namun, ya, balik kepada kita kata patriarki tadi, namun bapa tidak bersetuju dan terus mengekalkan Kartini dalam rumah sahaja. Okay? Baik. Ini lebih menarik ya. Walaupun Kartini ya dalam agak mewah ya, serba lengkap, tetapi dia terpisah daripada dunia luar atas dasar kukuhan adat Jawa tadi, orang Jawa tadi. Okey. Jadi apa yang menemani beliau ialah dibekalkan buku-buku bahasa Belanda ya, yang menjadi rujukan, menjadi teman setia sehingga menunggu jodohnya sampai. Ya. Kelebihannya dia fasih dan dapat menulis dan bertutur dengan baik ya, dan sentiasa boleh berkawan yang datang ke rumahnya. Ya. Rakan-rakannya merupakan orang Belanda. Antaranya termasuklah Visual, ya, Estela dipanggil ya. Zihan Taylor, Tuan Abendanan ya, serta isteri dan Tuan Wan Kol serta isterinya. Ya. Mereka kata ini sering mengutus surat kepada rakan-rakannya di Belanda. Ya. Walaupun ada yang datang, tapi ada juga mereka, walaupun tak boleh keluar, tapi dia cuba sentiasa mengutus surat ya, melalui kita pergi pempol lah pada itu ya, pempolnya. Berutus surat dan bertanya khabar dan mendapat pengetahuan daripada itu. Ya. Dia menggunakan platform itu ya, untuk memahami, mengetahui, mempelajari ya, perkembangan dunia luar walaupun jasadnya terpenjara di rumah. Ya. Di samping itu, Kartini turut menghabiskan masanya membaca akhbar Belanda seperti yang disebutkannya di Lokomotif dan majalah wanita Belanda iaitu di Hollandse Lili ya, yang pernah membuatkan hasil karya yang dikirim oleh beliau. Ya. Usulnya yang menghantar karyanya dalam majalah-majalah wanita Belanda yang tadi diterbitkan. Okay.
perkawinan dan kewafatan Kartini. Ya. Dia dikawinkan dengan Bupati Rembang, ya, yaitu Kanjeng Raden Mas Adipati Aryo Singih, ya. Panjang nama dia, suaminya Jojo Adiningrat, pada 12 November 1903, pada usia 24 tahun. Ya. Menjadi isteri keempat kepada Bupati ini. Allah lebih menyayanginya, ya, apabila meninggal, ya, dalam bahasa Indonesia-nya wafat, ya, kita saya ambil bahasa Indonesia lah, ya, supaya boleh meneromosi di Indonesia nanti. Pada 17 September 1904, 4 hari selepas melahirkan putranya Raden Mas Oselit Jojo Diningrat, pada 13 September pada usia 25 tahun, ya, dia mati ataupun wafat muda, ya, 25 tahun sahaja. Namun kita akan lihat nanti bagaimana impaknya yang besar, ya, yang mempengaruhi, dapat mempengaruhi wanita-wanita Indonesia pada ketika itu, terutamanya di Tanah Jawa. Ya. Putranya memang tak sempat nak melihat wajah Raden Kartini ini kerana 4 hari selepas melahirkan putranya, dia meninggal dunia. Ya. Kahwin pada usia 24 dan meninggal pada usia 25, melahirkan yang pertama, namanya dia, dia berkahwin dan hamil, melahirkan anak 4 hari meninggal. Ya. Agak sajalah cerita ni. Ya. Bagaimanapun, yang saya cuba kenalkan ini, walaupun usianya ataupun usianya agak muda, meninggal muda, namun karya-karyanya, utusan-utusan suratnya menjadi apa? Rujukan, ya? Dan kebanggaan kepada wanita Indonesia, ya? Kanjeng Raden Mas Adipati Aryo Singih Jojo Adiningrat, Bupati Rembang, ya. Dan dialah, ya, beliau bersama Adipati ni, Aryo ni, Singih ni, dan sebelah itu anak dia yang kecil tu, anak dia yang tak pernah melihat muka rupanya sebab 4 hari dia lahir dan meninggal, ibu dia meninggal, jadi anak yatim. Dan di bawah tu ialah 4 orang isteri Adipati, ya, Bupati Rembang ini, Jajahan Rembang ini. Okey. Baik. Sumbangan. Kita pergi pada sumbangan Raden Anting Kartini. Emansipasi perempuan. Maksudnya sini emansipasi ialah ideanya boleh melonjakkan, ya, merubah, membawa kemajuan, ya, dalam soal politik, sosial, ekonomi ataupun mengubah, ya, mengubah cara hidup wanita yang begitu daif, menderita, kepada luar, keluarnya daripada kekurangan penderitaan dan pergi kepada hidup yang lebih baik. Ya, merupakan satu model lah, model, ya. Tapi emansipasi inilah cara mana, ya, melonjakkan wanita itu keluar daripada penderitaan asal. Tak kira lah penderitaannya segi ditindas ke, daripada segi ekonominya ke, pemikirannya, pendidikannya ke, ya, itulah merupakan emansipasi perempuan. Dan beliau berjaya berusaha mendirikan sekolah perempuan pertama di Jawa, ya. Dan walaupun sekolah ini lebih kurang 2 tahun saja, namun lepas itu terberhenti. Bagaimanapun diusahakan lepas itu, ya, ada orang yang mengambil alih untuk meneruskan sekolah perempuan di Tanah Jawa, merupakan orang pertama mendirikan sekolah perempuan. Jasanya sangat besar, ya, pada ketika itu yang saya katakan kokongan dan juga tidak membenarkan anak-anak keluar, anak perempuan keluar untuk mendapat pendidikan. Tapi bagi Raden Anjung Kartini, pendidikan merupakan satu-satunya platform atau cara untuk wanita ini, ya, emansipasi wanita ini perlu ada perubahan, perlu ada kemajuan wanita Jawa khususnya dan Indonesia umumnya. Seterusnya, dengan penulisan dan juga karya-karya beliau, berjaya mengubah perspektif Belanda terhadap perempuan pribumi, yang mana menyatakan perempuan Indonesia lemah, contohnya, ya, tak perlu pendidikan, ya, dan sebagainya. Baik, ini saya katakan tadi, suaminya, dan dia merupakan isteri keempat, dan di bawah itu ialah isteri-isterinya, ya, dan itu merupakan anaknya yang tidak dapat melihat wajahnya. Alright, kita pergi dari sini, kesumbangan tadi saya sambung, ya, dan kebebasan perempuan. Maksudnya di sini, ya, membebaskan
wanita ada perkongkongan untuk mendapatkan pendidikan, mendapatkan semua yang berkaitan dengan kemajuan kepada masyarakat ataupun di tanah Jawa, terutamanya wanita. Okey, kita pergi kepada Puan Sri Dr. Putih Mariah binti Ibrahim Rashid. Okey, nampak ya slide saya? Nampak, nampak. Okey, terima kasih. Baik. Kalau saya nyatakan kepada anda semua, ya, Ibu Zain, ya, Fatimah Hashim, ramai yang kenal. Tapi bila saya kata Putih Mariah, ramai yang tak tahu. Termasuklah orang yang terlibat dan yang katakan orang politik sendiri, ya, daripada partinya. Ya. Baik. Sebenarnya, ya, Datin ataupun Puan Sri Dr. Hajah Putih Mariah ini, ya, merupakan wanita pertama, ya, kalau kita bicarakan tentangnya, dia merupakan semua yang pertama, ya. Kalau kita kenal Ibu Zain, maknanya kita ketinggalan. Ibu Zain yang kedua, dia yang pertama, ya. Dilahirkan pada 28 Disember 1914 di Kuala Kurau, Perak. Mendapat pendidikan awal di sekolah Melayu dan Inggeris. Ketika Perang Dunia meletus, beliau tidak dapat meneruskan pelajaran. Okey, ringkasnya, beliau mendirikan rumah tangga dengan Tan Sri Datuk Zainal Abidin bin Abbas ketika berusia 16 tahun. Inilah orang-orangnya, ya, wajahnya lembut, ya, sangat feminin, namun jiwa dan semangatnya begitu kental dan sayangkan jati dirinya terhadap negara tanah Melayu ketika itu sangat tebal. Ya. Baik. Bapanya merupakan campuran, ya, daripada keturunan India Sri Lanka, menganut agama Islam, pemeluk agama Islam sebelum berkahwin lagi dengan ibunya, ya. Menetap di Tapah selepas berhijrah daripada India, Sri Lanka. Mendirikan rumah tangga sebelum mendirikan rumah tangga bersama ibunya lah, ya. Mempunyai latar belakang akademik yang baik, diterima menjawat jawatan dalam kerajaan kolonial ketika itu jika dibandingkan dengan peluang pekerjaan yang terhad pada zaman tersebut. Maknanya di sini beliau punya satu kelebihan, iaitu akademik dan berjaya, ya. Kita faham bila kena mesti ada kelulusan Inggeris baru boleh menjawat dalam jawatan yang ada dalam hierarki organisasi Inggeris, dan beliau merupakan pegawai pos, ya, ketika itu. Okey, ibunya pula, Kasum binti Sheikh Abdul Kadir Jailani, berasal dari Yaman, ya, berhijrah menetap di Pulau Pinang. Ya, seorang Pulau Pinang, seorang Tapah. Ya, jadi kedua-dua mereka ini daripada orang luar. Namun, ya, perkahwinan mereka, ya, membuah mendapatkan 6 orang cahaya mata, ya. Putih Maria, Pawan Cik, Pawan Ahmad, Cik Ma, Kamaria dan juga Kesum, ya. Puan Kesum meninggal dunia di Mekah, right? Jadi begitu juga. Kita balik kepada pendidikan di mana Raja Nekatini tadi mendapat peluang belajar pengetahuan dalam bahasa Belanda, dan Putih Marah juga dalam kalangan keluarganya yang mementingkan pelajaran. Jadi di sini kita boleh ambil kesimpulan, pelajaran sangat penting untuk membawa satu kemajuan atau pemikiran yang berbeza daripada zaman. Okey. Dikatakan macam tadi juga berhasil baik kerana dapat melihat kepada pendidikan formal, ya, masih jauh ketinggalan pada masa itu, tapi beliau dimasukkan dalam sekolah. Sama juga hubungan dari segi adat dan juga kefahaman bagaimana perempuan tidak boleh begitu menonjol, kan? Namun ibu bapanya memberi peluang kepada Putih Mariah ini, ya, untuk mendapatkan pendidikan berbanding dengan kanak-kanak perempuan seusia dengan beliau, ya. Dan beliau sentiasa terdedah dengan kemajuan pendidikan yang dibawa oleh British ataupun Inggeris di mana melalui bapanya. Okey. Perkahwinan, ya. Saya katakan perkahwinan tadi mendirikan rumah tangga sekitar 1930-an dan usia sangat muda, berusia 16 tahun, ya. Namun kita tak heranlah, ya, usia 16 tahun orang dulu dah berumah tangga, ya. Kita cuba tanya nenek moyang kita atau bapa ibu kita bila mereka mula mendirikan rumah tangga, ya. Jadi biasa ketika itu. Baik. Suaminya Zainal Abidin bin Abbas, ya, juga kalau kita salur susur galurkan kepada bagaimana sumbangannya, sangat besar juga, ya. Dilahirkan pada
11 Januari 1907, nombor kiri, dapat dirikan awal dan menjawab beberapa jawatan penting sama dalam kerajaan British ataupun kerajaan Tanah Melayu selepas merdeka. Okey, kita tak mahu bincangkan banyak tentang suaminya, namun boleh saya katakan suaminya merupakan orang kedua menjadi setiausaha kehormat kepada UMNO yang baru ditubuhkan selepas Panglima Bukit Gantang, ya, Panglima Bukit Gantang yang uzur, ya. Dan dia merupakan suaminya merupakan orang simpanan. Sekiranya Tengku Rahman tidak dapat pergi ke London masa ketika itu untuk membincangkan tentang kemerdekaan, ya. Baik. Hasil perkenaan mereka, mereka mendapat empat orang cahaya mata, ya, itulah, ya, antaranya yang mungkin saya rakan-rakan ataupun di luar sana kenal, ya, boleh saya katakan Zain Azrai, ya, dulu bekas duta kita di PBB, pegawai khas kita di PBB, pernah menjawab perkerusi Petronas dan pernah juga menjadi ambassador atau duta di Amerika Syarikat begitu, ya. Dan lain-lainnya, Zain Azhari, Encik Zain Azhari ini seorang peguam, ada firma peguam yang terkenal di di Kuala Lumpur. Okey. Berbeza dengan Raden Anjing Kartini tadi, melalui penulisan dan dibukukan dia, beliau punya penulisan itu, ya, dalam buku Hilang Gelap Timbul Terang, begitulah, ya. Perjuangan politik Putih Marah melalui perjuangan politik, ya. Beliau selalu terdedah dengan perkara-perkara pendasan ataupun rasa kurang senang terhadap apa yang di dibuat oleh British terhadap orang Melayu, ya. Suaminya seorang pegawai dalam jawatan, ya, Malay Administrative Service, MAS, berpeluang bergaul, ya, terutamanya suaminya yang membincangkan tentang soal orang Melayu, ya. Pada ketika itu, ya, orang-orang Melayu yang ada jawatan dalam kolonial, jawatan dalam organisasi kolonial, mereka cuba berjuang dalam konteks ruang lingkup undang-undang yang dibenarkan, ya. Salah seorang tokoh yang sentiasa berbincang dengan mereka ialah Raja Chulalan. Okey. Mereka mendesak orang British semua dalam keadaan bentuk pejawatan melalui pejawatan mereka, ya, dalam atau kita panggil general order. Apapun, banyak mana sangat peranan itu boleh mengubah keseluruhan, ya, keseluruhan masyarakat Melayu di tanah Melayu khususnya, ya, dan menjadi lebih buruk apabila berlakunya Perang Dunia Kedua, ya. Selepas pendudukan Jepun 1945, munculnya Parti Komunis PKM, ya, MPAJA, Bintang Tiga telah menyedarkan marah, putih marah terhadap marah politik orang Melayu yang begitu rapuh, ya. Bila Bintang Tiga berleluasa pada 14 hari itu, ya, beliau sendiri masuk ke kampung-kampung, ya, memberi bantuan kepada yang cedera ataupun yang meninggal dunia, ya, membantu apa yang patut, ya, sebelum menceburi bidang politik. Putih Marah ini melalui biro, ya, biro kebajikan di Ipoh, ya, masuk ke kampung-kampung dengan lori-lori untuk memberi bantuan atau mengeluarkan mayat-mayat atau mengeluarkan cedera orang-orang yang cedera, orang kampung yang cedera, ya, terutama di Sungai Manik, Bekor dan sebagainya, ya. Pengalaman yang melihat penyiksaan, ya, bagaimana orang Melayu ditangkap, dibakar hidup-hidup, dibawa ke hutan tanpa berita dan tak balik-balik, ya, jadi menyedarkan dia bahawa tidak ada cara lain selain beliau terjun ke bidang dunia politik untuk mendapatkan kuasa dan mengubah cara hidup ataupun cuba memperjuangkan orang-orang Melayu terutamanya. Right? Okey. Peristiwa berdarah di Bagan dan juga Sungai Manik, Perak, ya, pada akhir tahun 1945 disaksikan diri oleh Putri Maria. Ya. Ini saya kata-kata tadi, dia menyelamatkan, ya, tanpa merasa bimbang terhadap dirinya dan keluarganya, ya, pergi ke kampung-kampung, melihat dan dengar sendiri pencerobohan penguasaan pejabat-pejabat kerajaan di Ipoh dan oleh PKM dan Bintang Tiga. Ya. Berapa orang wanita dan sukarela, ya, dapatkan ubat-ubatan, selimut dan badan mangsa serangan yang kejam tersebut. Ya. Okey. Kesesaran inilah dan penderitaan inilah yang membawa kepada kesedaran bahawa beliau perlu, orang-orang Melayu perlu ada kuasa untuk mengubah cara hidup orang Melayu yang sentiasa tertindas. Okey. Tidak heranlah bila diajukan pertanyaan apa yang mendorong beliau menceburi bidang politik. Ini dicerita ambil daripada Newsweek Times, petikan tulisan Alina Radi pada tahun 1982 di mana beliau mendapat dianugerahkan ijazah kehormat, ya, undang-undang
oleh USM. Wartawan News Time kita itu Alina Rani ya, tanya kenapa beliau turun politik secara serius, menjawab penderitaan selepas perang. Okey. Mulanya ya, apabila beliau tu cuba nak mencubur diri dalam bidang politik, eloklah pada ketika itu Datuk Panglima Bukit Gantang Datuk Abdul Hak bin Toh Muda Abdul Aziz menubuhkan Perikatan Melayu Perak secara rasmi pada 7/46 Januari 46 ya. Saras dengan tujuan ya, tanpa ragu-ragu dan tanpa melihat ke belakang lagi, Putih Mariah menganggotai menjadi ahli kepada Perikatan Melayu Perak. Okey. Antara tujuan Perikatan Melayu Perak ialah menghapuskan Melayu Union yang ketika itu terangkum sama ya, bila kertas putih Melayu Union dan juga pengisian Melayu Union pada 1946 ya, jadi platform kepada mereka untuk melawan perikatan melawan Melayu Union ya, selepas penubuhan mereka. Lepas menubuh ada lebih kurang 3 bulan lepas itu disiarkan Melayu Union kan. Waktu mengkat kedudukan sultan, gelar orang besar, agama dan kedudukan orang Melayu ya. Perikatan Melayu Perak juga menuntut agar orang Melayu diberi peluang dalam ekonomi, kemudahan-kemudahan untuk mendapatkan pelajaran tinggi dan pelajaran teknik. Okey. Okey, penglibatan dalam UMNO ya. Putih Mariah mulakan lepas itu beliau mewakili Perikatan Melayu Perak ke Kongres Melayu pertama yang diadakan di Kelab Sultan Sulaiman, Kampung Baru, Kuala Lumpur pada 1 hingga 4 Mac 1946. Lepas itu rentetan daripada itu ya dipersetujui melubuhkan Pekembar dan dibawa ke Johor kali pertama ya, membentuk UMNO pada 11 Mei 1946 ya. Dan ketika itu dikatakan Putih Mariah tidak pergi ke Johor sebab ada masalah kesihatan, tetapi pada kedua mesyuarat kedua yang berlaku di Ipoh, di Dewan Bandara Ipoh yang berada di depan stesen kereta api Ipoh tu ya, beliau hadir dan di situlah berlakunya ya, dikatakan kalau kita boleh katakan di pada 1 hingga 4 Mac 1946 itulah kali pertama dan terakhir orang Melayu bersatu, bermula pada di mesyuarat yang kedua di Ipoh berlakulah pergolakan di mana beberapa orang yang dikatakan haluan kiri, contohnya Isa Haji Muhammad, Pak Saku, Ibrahim Yaakob ya, Ahmad Bustamam ya, keluar daripada mesyuarat kerana tak puas hati dengan pemilihan bendera, dan itulah dikatakan hari terakhir orang Melayu bersatu sehinggalah sekarang kan, kalau kita lihat ya berbagai munculnya parti-parti politik yang macam cendawan selepas hujan. Okey, dilantik sebagai kaum ketua kaum ibu pertama dalam persidangan mesyuarat agung biasa yang telah diadakan pada 10 hingga 12/47 ya di Balai Besar Alustar. Balai Besar ni istana Balai Besar ya, Alustar. Okey. Beliau yang pertama ya menjadi ketua kaum ibu ya. Sebaik saja lantik, sebelum itu Dato' On ya memegang portfolio wanita ini, tapi lepas itu diberikan kepada Putih Mariah. Dilantik Putih Mariah sebagai ketua kaum ibu. Sebaik dilantik, Putih Mariah ini telah menghantar surat kepada semua pertubuhan-pertubuhan persatuan dan gabungan yang ada supaya bergabung dengan UMNO dan menyatakan maklumkan jabatan kaum ibu UMNO telah dah ditubuhkan dan beliau menjadi orang ketua yang pertama ya. Dan beliau berjaya mengumpul atau menarik lebih kurang 20,000 orang wanita ya, pada yang ketiga itu yang saya katakan masih lagi dalam kongkongan dan juga adat resam, tidak boleh keluar rumah, bersosial atau begitu kan. Tambahan malahan pula dari segi mencubur dalam bidang politik. Tapi bila berjaya menyedarkan orang wanita bahawa mereka perlu, suara mereka perlu diangkat ke mereka yang paling tinggi untuk membela nasib mereka sendiri. Okey. Kita bicarakan sedikit tentang the one and only. Ya. Bila menyebut tentang Putih Mariah ini, ya, digelarkan oleh Alina Rani dalam News Time, satu-satu wanita pertama dia tidak mengganti majlis perundangan persekutuan ya, 48 hingga 55. Maknanya lebih kurang macam kabinet lah pada ketika itu. Ya, 48 hingga 55, hampir 7 tahun. Ya, orang Melayu pertama, wanita Melayu pertama yang berada dalam tu. Sehingga 1949, barulah seorang lagi, ya, Salia Ali, ya, dilantik untuk jadi seorang daripada orang Melayu yang berada dalam majlis perundangan. Baik, bila beliau berada dalam majlis perundangan ini, banyaklah beliau telah berusaha, ya, lantang bersuara. Dan kalau melihat kepada hansat ataupun laporan daripada Legislative Council of Tanah Melayu ya, dikatakan banyak ya dia punya
suara-suaranya, rasa tak puas hati daripada kepada British dan sebagainya. Okey, dia juga merupakan wanita Melayu pertama yang datang sebagai menguasai Majlis Kewangan Persekutuan. Jadi sama ya, dia tahu kewangan ni keluar macam mana, dan dia kalau kita nak panjangkan mengatakan bagaimana dah diluluskan tapi tak dibuat ya, terutama dari sukatan pelajaran ya, kemajuan dalam UPSI pada ketika itu matak perguruan Sultan Idris kan, Tanjung Malim. Ya. Dia menggesa bagaimana sukatan pelajaran ditingkatkan, dan dia menganggap sekolah Melayu ketika itu, sukatan Melayu sekolah ketika itu, sukatan sekolah Melayu ketika itu hanya layak orang Melayu ni sembang tepi ataupun dalam kedai kopi saja. Untuk lebih jauh tidak ada. Jadi itulah dia perjuangkan. Okey, Mata Melayu pertama dipilih berada dalam kerundingan Perlembagaan Sukatan Tanah Melayu 1948 ya. Jadi untuk pembentukan Perlembagaan Sukatan Tanah Melayu 1948 itu, beliau antara orang yang mula-mula berada dalam jawatankuasa tersebut. Wanita pertama Melayu mengambil alih Persatuan Pandu Puteri Tanah Melayu 1957 daripada Lady McGilvery selepas merdeka. Bila Lady McGilvery pulang ke London, beliau mengambil alih. Dia dilantik. Okey, Wanita Melayu pertama menerima pingat Jaksa Penamai, Justice of Peace JP, dikenakan oleh Sultan Perak. Ya. Wanita Melayu pertama dan sebagai ahli Majlis Perundangan Negeri Perak. Inilah banyak dia punya. Dilantik sebagai ketua kaum ibu pertama UMNO, dia meletak jawatan walaupun telah dilantik semula. Dan ketika itulah, bila beliau mengatakan beliau meletak jawatan selepas dilantik, itulah kemudian dilantik Ibu Zain untuk menjadi yang kedua, kaum ibu kedua. Okey, seterusnya, the one and only lagi. Wanita pertama dilantik sebagai ketua bahagian UMNO, bahagian Kuala Lumpur, nanti sebagai pengurusi pertubuhan persatuan dalam luar negara. Dia pegang 29 jawatan ketika itu. Okey, perjuangannya. Membakar semangat nasionalis orang Melayu, memperjuangkan kepentingan pendidikan orang-orang Melayu, memperjuangkan ekonomi orang Melayu, memperjuangkan kebajikan orang Melayu, memantau takbir urus kerajaan British. Ya, biar begitu rantam, boleh kata kita macam marah kan British kalau kita lihat dalam Hansard ataupun laporan jawatankuasa itu. Biar begitu marah apabila kewangan telah diluluskan tapi British tidak buat ke arah yang betul, ke penyelidikan, buat ke arah lain. Ya. Saya tak boleh banyak. Kita dah ada masa yang sikit. Okey, konklusinya. Berdasarkan begitu banyak jasa yang diperjuangkan dan tinggalkan oleh kedua-dua tokoh Sri Kandi ini, seharusnya mereka diangkat negara masing-masing sesuai dengan sumbangan mereka. Raden Ajeng Kartini ini, Soekarno mengisytiharkan hari lahir Raden Ajeng Kartini sebagai cuti umum atau dikata hari libur bagi orang Indonesia. Namun, agak bagi saya agak menduga ceritakan, apabila Putih Marah ini tidak langsung ada pun macam contohnya kursi Ibu Zain ke kan, tapi kursi Putih Marah tak ada dan orang tak memahami, tak mengenali dia. Ya? Patutnya kita ketengahkan, mungkin kita abadikan namanya dalam konteks perjuangan di mana-mana lah, universiti dan sebagainya. Ya? Semangat nasionalis yang telah dipamerkan mereka wajar sampai kepada saya hari ini. Semangat nasionalis yang semakin pudar dalam kalangan rakyat kita hari ini wajar dibugarkan dengan pemahaman perjuangan-perjuangan terdahulu. Adalah malang sekiranya kehebatan kita hari ini langsung melupakan siapa yang merintis jalan terdahulu. Kalau ceritakan tentang Putih Mara terlalu banyaklah ya. Kalau saya nak ketengahkan apa yang dilakukan setiap setiap kali sesi macam kita kata sesi parlimen lah ya, tapi masa itu dikatakan Legislative Council of Tanah Melayu ya. Malaysia. Ya. Jadi terlalu banyak yang diutarakan. Beliau melihat kepada bagaimana pasal orang pergi haji ya. Dia bising juga pasal rumah-rumah kaki tangan dan paling penting ya, education lah. Dia selalu hantam kajian British pasal education. Terutamanya pasal sukatan. Dia mendesak supaya sukatan di UPSI atau MPSI masa ketika itu dinaik tarafkan. Kemudian dia bising kenapa guru-guru keluaran MPSI ketika itu guru lakinya lebih gajinya daripada guru perempuan. Lagi malang, guru perempuan yang bahagian agama pun lebih kurang lebih rendah daripada guru biasa. Padahal dah keluar daripada bumbung yang sama, keluar daripada institusi yang sama. Ya? Bila mendesak supaya perkara ini diperhatikan, dilihat semula dan dinaikkan. Ya? Gaji-gaji guru-guru yang keluar. Jadi,
melihat kepada kesuaian dan pengorbanan yang dilakukan oleh kedua-dua orang ini, terutamanya Puteri Maria, seharusnya beliau diangkat sebagai seorang tokoh yang boleh diabadikan namanya. Saya cuba ketengahkan benda ini, saya cuba wawarkan benda ini, insyaAllah. Ya, tapi masih belum ada sambutan lagi, disambut oleh mana-mana pihak yang berkepentingan. Ya. Tambah pula dari segi sekarang ini, kita lihat kepada bagaimana parti yang pernah. Ya. Beliau, beliau sebenarnya beliau keluar daripada UMNO sebab majlis pembandaran, pilihan raya majlis bandaran, bandaraya pada 1955-52, dia beliau merupakan ketua UMNO bahagian Kuala Lumpur, tetapi dia diajak berunding oleh ketua perangan pada ketika itu, Yahya Razak, Dato' Yahya Razak, ya, meletakkan MCA orang calon Cina melebihi calon UMNO. 6 calon daripada orang Cina, 5 daripada orang UMNO dan 3 daripada yang lain-lain. Jadi dia tak puas hati dengan tindakan yang tidak menyebelahi ataupun tidak berunding dengannya. Ya. Dan dia dianggap sebagai orang Dato' On walaupun dia tidak keluar daripada UMNO selepas Dato' On keluar daripada UMNO, merubahkan IMP, kemudian merubahkan Parti Negara. Selepas berlakunya keadaan yang sedemikian pada tahun yang saya katakan 52 itu, Majlis Bandaran, Pilihan Raya Majlis Bandaran, barulah beliau istiar dan keluar masa ketika mereka melantik dia semula untuk menjadi pada yang saya katakan tadi, dia, barulah Ibu Zain ambil. Ya, dan beliau masuk ke, mula masuk Parti Negara sehinggalah dilantik sebagai fungsi tetap Parti Negara, dan Parti Negara berkubur dengan kuburnya bersama Dato' On Jaafar pada tahun 62. Ya. Jadi selepas itu mereka dia tak beliau, beliau tak beliau lagi dalam politik dan terus kepada jawatan-jawatan NGO yang mana menjadikan orang pengerusi pertama orang buta huruf, orang buta pengerusi pertama konstabel polis dan sebagainya. Jadi saya rasa tepat pukul 4 yang saya buat tadi pun saya mulakan 3 minit dan saya pun 4-3 minit saya dah sampai pada konklusinya. Dan inilah rujukan-rujukan yang saya buat, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh lihat bagaimana, sebenarnya banyak lagi rujukan ni ya. Tapi yang mana pentinglah saya masukkan sesuai dengan PowerPoint saya pada hari ini. Ya, rujukannya. Okey, itu berkaitan dengan kalau tuan-tuan nak lihat dan tengok ini bagaimana di mana saya ambil, termasuk juga daripada Indonesia sebab ada saya akan buat collaboration dengan Indonesia untuk kertas ini. So, tuan-tuan, buah rambutan untuk dimakan, simpan sedikit buat PCT. Salah dan silap harap maafkan. Ada jodoh berjumpa lagi. Terima kasih. Saya kembalikan kepada Dr. Adi. Maaf kalau sekiranya ada beberapa kesilapan yang, dia tak sengajakan atas dasar online ini kan. Terima kasih. Assalamualaikum. Dr. Muhammad Jeffrey, terima kasih ya. Terima kasih atas perkongsian tadi. Dan saya cadang kita buka satu atau dua soalan ya pada audien. Tak ada. Tak ada kot. Okey, nampak tak ada soalan ya daripada apa namanya audien ya. Kalau tak ada soalan, saya cadang sekali lagi nak beri peluang kepada Dr. Muhammad Jeffrey sekali lagi untuk cuba merumuskanlah ya apa yang cuba disampaikan kepada audien pada hari ini ya. Okey, terima kasih doktor. Secara umumnya saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak ya. Saya tengok tadi ada 132 133 saya tengok tadi ya. Saya ucapkan terima kasih ya. Yang katakan terima kasih kepada saya, terima kasih Dr. Jeffrey, saya sama-sama ya, kita kongsi cuma kita kongsi dan juga kita boleh insyaAllah berdiskusi. Kalau nombor telefon pun saya dah beri, terima kasih banyak-banyak. Apa yang penting ialah saya cuba ketengahkan Aung San Person ya, iaitu Puteri Maria ni dan juga Radian Je Kartini ni memang popular di sanalah, cumanya saya ketengahkan bagaimana mereka kumpulan adat itu dalam cara berbeza perjuangan mereka, tapi mereka mampu untuk berjuang ya. Dan perempuan pula itu kongkongannya ialah adat, saya katakan begitu, berbanding dengan orang Melayu, orang Melayu perempuan lelaki ini mereka tidak boleh berjuang, tapi tak ada masalah perjuangan mereka ya. Jadi mereka tak ada masalah untuk berjuang, jadi kongkongan adat itu sebenarnya bukan halangan bagi kita,
tidak ada ruang menyatakan tak boleh pada kita, terutama pada zaman hari ini. Bagaimana kita mengekalkan jati diri student kita, kita sendiri macam mana, ya? Apa peranan kita, ya? Bagaimana yang orang yang sukar dan susah pada kita itu mampu untuk berdiri teguh dan tegak, ya, dengan cara platform berbeza. Saya cuba dengan cara berbeza itu supaya dalam zaman-zaman kita cuba, dalam bulan-bulan kita menghadapi kemerdekaan ini, kita cari ruang dan juga peluang, dan kita cuba menelusuri, ya, siapa pejuang-pejuang kita yang terdahulu, dan cuba kita ambil iktibar daripada perjuangan mereka, ya. Bukan senang dengan semua segala-galanya sebab kekurangan, namun mereka mampu untuk berdiri tegak untuk menyumbang pada negara, ya. Dan difahamkan waris Putih Marah ini, ya, saya jumpa anak dia insyaAllah sebelum ni, dikatakan sebelum beliau meninggal dunia, beliau membakar semua berkaitan dengan diri beliau. Dia akib negara, ya, siapa yang contohnya orang yang ada tokoh-tokoh, mereka hantar dengan punya bahan, kan, dokumen-dokumen, kan, saya keluarkan dokumen tu, dapat satu kotak, tapi semua berkaitan dengan orang lain. Nama dia, untuk dia langsung tak ada, langsung tak ada dalam kotak tersebut. Dia akib negara. Nampaknya dalam pertiwi pun, tulisan wanita tu, pada mulanya beliau tidak mahu untuk dimasukkan dalam buku pertiwi itu. Kemudian kali kedua mungkin dipujuk oleh Datuk Zaki Hanum ketika itu, baru beliau bersetuju dan dilampirkan surat lampiran menyatakan beliau bersetuju untuk berada dalam dimasukkan dalam tokoh pertiwi, tulisan pertiwi itu untuk wanita semua. Ya, pada mulanya ada surat menolak dan ada surat dia menerima. Maknanya di sini very humble, ya, dia tak mau orang mengenali dia, bahan-bahan dia pun dibakar semuanya, ya, kecuali yang berkaitan gambar-gambar dia saja yang tidak ada catatan apa-apa pun. Okey. So itu sajalah doktor. Okay, baik. Terima kasih, ya, doktor atas perkongsian yang amat menarik, ya. Amat menarik, amat berkualiti pada petang ini. Ya, sebenarnya banyak perkara yang boleh kita pelajari, ya, daripada Dr. Jeffrey pada petang ini, ya. Yang pertama, saya melihat dari segi data dan fakta, ya. Mungkin ramai yang tak tahu, ya, tapi petang ini kita dapat satu lagi, ya, knowledge, ya, berkaitan dengan tokoh yang tenggelam macam tu saja, padahal banyak sumbangannya kepada apa kemerdekaan, yeah, khususnya, ya. Kemudian, yeah, banyak pengajaran, ya, yang boleh kita pelajari khususnya berkaitan dengan sumbangan wanita, ya, terhadap pembangunan negara, ya, dan banyak lagi lah, ya, dari segi sifat-sifat ciri-ciri beliau sendiri, ya, sama ada daripada pihak RA Kartini tadi maupun tokoh kita sendirilah, ya, apa nama ni, Sri Kandi kita tadi, ya, Putih Mariah apa namanya, ya. Kemudian tuan-tuan puan-puan juga mungkin boleh apa nama ni, menggunakan pendekatan seperti yang dibuat dilakukan oleh Dr. Muhammad Jeffrey, ya, bagaimana beliau apa nama ni, membuat kajian, ya, terhadap apa nama ni, inilah apa berkaitan dengan perkembangan sejarah, ya. Jadi banyak perkara yang boleh kita pelajari pada petang ini. Alhamdulillah, ya. Baik, kita sebenarnya telah pun sampai kepada penghujung rancangan, ya. Saya ucapkan terima kasih juga kepada semua yang bersama-sama kita pada petang ini, ya. Dan insyaAllah, ya, kita akan meneruskan lagi CDL Hands On pada hari dan waktu yang sama pada minggu depan, tapi tajuk yang lain lah, ya. Pada Dr. Muhammad Jeffrey, sekali lagi saya bagi pihak CDL ingin mengucapkan terima kasih banyak, terima kasih Daun Keladi, ya. Mungkin kita kadang kalau ada ruang peluang kita akan jemput lagi insyaAllah, ya. Boleh, ya? Banyak bahan lagi. Ini baru satu, ya. Mungkin kita boleh berkongsi berkaitan dengan inilah cara-cara kemerdekaan kita, ya, ataupun banyak lagi perkara lain lah yang apa memberi nilai tambah kepada perkhidmatan kita, ya. Jadi terima kasih semua, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi pada waktu dan tarikh yang sama, pada waktu yang sama, hari yang sama pada minggu depan, insyaAllah. Okey, jumpa lagi. Okey, terima kasih. Ya.